Assalamualaikum. Hari ni kita orang nak test running kereta akak tebur. Ingat tak akak tebur yang datang anak dia tu datang ke kedai kami nak tukar enjin tebur. Kereta akak tebur ni dah siap. Kereta ni akak request dengan kita tukar enjin, cat enjin bay, lagi cat luar dalam. Kereta ni cat luar dalam color hijau A3. Hijau A3 memang comel. Padu. Pandai akak ni pilih color. Macam enjin ni kita orang pasang enjin LCEFRA. Ni. Tebur. Jangan main-main dengan akak ni. Enjin ni tebur. Walaupun kereta ni nampak standard, tapi dia punya nadi tebur. Macam dia punya body kit. Akak ni kekalkan lagi body kit MDM. Nampak standard. Standard tapi ranggi. Dia punya sport ring pakai 14. CE 28 14. Yang paling rare kereta ni ada reflektor kancil lompak. Yang ni original. Yang ni memang original. Ramai saya punya customer minta beli barang ni. Saya cakap akak ni tak akan jual barang ni. Barang ni susah dapat original. Saya difahamkan harga sekarang barang ni dah 1,000 lebih harga dia. Dah cecah 1,000 lebih harga dia. Okey, jom kita test running kereta akak ni. Kita try boosting kereta dia. Sebab kereta ni besok akak ni nak serah dekat akak dah kereta ni. Jadi sebelum kita serah, kita nak test dulu. Macam biasalah kita nak pastikan kereta ni elok. Enjin tak ada masalah, tak ada leaking. Dia punya sistem brake nak elok. Dia punya sistem aircon. Dia punya power steering. Nak bagi akak ni selesa. Okey, kita test running dulu. Jom. Macam kat dalam ni, kita orang pasang dashboard LC dengan dia punya steering. Ini dashboard LC. Ini steering dia. Macam seat ni akak pilih CL5. CL5. CL5 ni memang selesa bawa. Rasa macam kita bawa tu duduk tadi tu macam dia peluk kita lah. Okey, jom kita test running kereta akak ni. Kita try boosting kereta akak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Pastikan aircon alhamdulillah sejuk. Aircon sejuk. Macam kereta ni kita orang tak pasang apa-apa aksesori. Akak ni tak nak pasang blow off ke apa, dia tak nak. Dia nak kereta ni bunyi senyap je. Senyap tapi power. Okey, jom kita test boosting kereta akak ni. Okey, alhamdulillah kereta enjin ni okey, tak ada sempuk, tak ada jerk. Bawa kita orang maintain 14, 13, 14 alhamdulillah okey. Kita maintain 14. Alhamdulillah tak ada masalah. Aircon pun sejuk. Sejuk ketar. Orang Terengganu panggil aircon sejuk ketar. Okey. Kepada akak, kita harap akak berpuas hatilah dengan hasil kerja kita orang. Besok akak dah boleh ambil kereta ni. Okey. Kepada customer yang berminat untuk buat enjin, untuk tukar enjin, boleh roger kami seperti biasa. Saya akan bagi link WhatsApp seperti biasa. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.